Tengok aku nak ambil bola video. Tanya. Tu macam lorong macam tu, nak turun je tu. Dalam tu. Ada. Mana? Oh. Dah jauh lah. Belum lagi ni? Oh. Habis dah? Ah, duduk tepi, mocik ni. Abang nampak ikan apa puyuh ke? Oh dah lah. Mana jauh rồi? Nan tahun ha? Ha? Jumpa. Oh depan ni kecil ni. Biasa cari ikan tak guna sokak? Ha? Biasa? Oh sekali je. Lupa ah, depan ni dah lah. Depan ni adik ah. Tu adik ni. Oh.